Hop. Oh. Kita cepatnya. Wow, big, big golden orb. Spider. Boy. Thank you.
ya. Us. Hehe. Baby. Wih, galak tuh. Galak. Ini ngundi ngairnya. Ini ularnya pindah. Ini bukannya jang. Bikin bukannya surung. Larak sana. Ini ularnya pindah. Dawar. Ini buka dawar. Tutup alon-alon. Tutup, tutup, tutup. Tutup maning, tutup maning, kak burung. Tutup. Wong layune ning ndi di makna. Hop, aduh, ndi? Ndi ta? Sudah. Hup. Enak. Wih. Aduh, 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 aduh. Oh, oh. Oh. Baby chameleon. Kucang. Oh. Pancing, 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 huh? Pancing, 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 yuk, tutup alon-alon, tutup alon-alon, iya, yuk, yes, wih, karo deleng kok mlayune ming dia. Op. Oke. Au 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 au. Set. Cilik-cilik seperti ngono. Ngono miring. Ini gelut tuh orang tuh ya. Red and Nest. Woo. Woo. Attack. Aduh, tang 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 tang. Gigi. Aduh. Gigi gigi gigi. Wile. Aduh. Itu. Ngkotek.
Oh, oh, attack, attack. Oh, oh. Ooh. Tang, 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 tang. Metallic beetle. Eesh. Ooh. So beautiful. Look, caterpillar. Masih perlu bayi mu. Oh, es nyakot ular tuh. Ada lu. Sok nyakot ular. Sanjay tahu cakotnya. Oh, pit, pit. Masuk, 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 masuk. Boleh, boleh, boleh. Masuk. Oh, oh. Whoa, oh. Oh, so cute. Alon. Alah. Oh. Eh. Eh.
kok dini kota. Aku basuhin nanti. Asam peret, tau.